شاء الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى شاء الله استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو القيوم إليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه استغفر <applause> الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم وأتوب اليه لا إله الا الله وحده لا شريك له الملك الحمد والملك وهو على كل شيء قدير Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa billahi minan nar min syarri min ghadabi wal 'izzati lillahi wa Allahumma ghnina bi halalil haram wa sawab ya da'im ya ya fard ya wid ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi surah sadri wa yasir li amri wa mudami lisani. Yafqahu qawli faya ibadallah ittaqullah usikum wa iya yabdaqullah. Faqad fazal muttaquna wa fa'alayna hikmataka wa ansur min hazaimitika ya arhamar rahimin. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق <applause> يوم بسم الله ما شاء الله لا بسم الله ما شاء الله من كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلى الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله من ببركة الشريف أن لا الدنيا Allahumma inna saluka ridawaka wal jannah wa na'udzubika min sahatika wan nar. Amin amin ya Rabbal alamin. Hamdalah rabbil alamin. Jumpa lagi untuk pengisian kita seterusnya sambungan sebelum asar. Masih lagi tafsiran pengguru ni Abdul Aziz untuk lagi barakah kita mulakan hadiahkan dengan pengguru al-Fatihah. Auzubillahi <coughs> minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah sebelum kita teruskan kita share dahulu kepada sahabat-sahabat insyaallah. Mohon kita share 下一同志们上班，周末。<noise> <noise> share di sahabat-sahabat di Facebook ataupun di grup WhatsApp insyaAllah ataupun Telegram insyaAllah insyaAllah Muka surat 257 Masih lagi tadi ayat Ayat yang 60 saya, Ayat 61 Saya ulang balik Tak habis lagi Pertengahan dia Ayat 61 surah Hud Mengenai kaum Samud dan Nabi Saleh Kita baca sama ayat ini balik InsyaAllah Nombor 61 InsyaAllah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإلى ثمود أخاكم صالحا قال يا قوم بدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه فروه ثم توبوا إليه Inna rabbi qaribun mujib Sadaqallahul azim Maksudnya Dan kepada kaum samud kami utus kami utuskan saudara mereka yakni nabi saleh ia berkata wahai kaumku sembahlah kamu akan Allah sebenarnya tiada tuhan bagi kamu selain daripadanya Dialah yang menjadikan kamu dari bahan-bahan bumi serta menghendaki kamu memakmurkannya. Oleh itu mintalah ampun kepada Allah dari pembuatan syirik. Kemudian kembalilah kepadanya dengan taat dan tauhid. Sesungguhnya Tuhanku sentiasa dekat lagi sentiasa memperkenankan permohonannya. InsyaAllah allah Ha ni. Maksud Surah Hud ayat 61 maksudnya zaman kaum Samud Allah putuskan saudara mereka keturunan mereka yakni Nabi Saleh bukan daripada kaum lain kaum sendiri dia kaum Samud lalu Nabi Saleh ha, berseru pada mereka wahai kaumku sembahlah kamu akan Allah Sebenarnya tiada Tuhan bagi kamu selain daripada Allah Subhanahu. Ini sama nak ingatkan kita jangan kita sembah selain daripada Allah. Kadang-kadang ya kita mengaku kita sembah Allah Taala, kita mengaku Islam, tapi kadang-kadang kita tak perasan kita jadi hamba sebenar siapa sebenarnya. Kita kadang-kadang menjadi hamba selain daripada Allah Subhanahu Taala. Ini diseru oleh Nabi Saleh pada kaumnya Sembahlah Allah ya, Tiada Tuhan melainkan Allah Dialah yang menjadikan kamu Dari bahan-bahan bumi ha, Ciptaan Allah Ta'ala Kita adalah Kita sebenarnya Allah ciptakan kita daripada bahan bumi Tanah, air, angin dan semuanya Serta menghendaki kamu Memakmurkan Maksudnya kita kena Diperintahkan untuk jaga Apa yang kita duduk apa yang kita tinggal jangan di di oh, dihebohkan dengan keadaan tak sempurna oleh itu minta ampun kepada Allah dari perbuatan syirik kita diminta ampun ya kadang-kadang kita Islam tapi kadang-kadang kita masih lagi buat benda-benda yang syirik masih lagi seronok dengan sihir masih lagi seronok dengan santau masih lagi dengan iblis dan syaitan sembah jin tangkal dan macam-macam masih lagi perbuatan itu berlaku di zaman sekarang ya masih seronok dengan bab dunia kemudian kembalilah kepada Allah ya, bila ada bab persirik diminta kita minta ampun kepada Allah taala ya, memang Allah tu tunggu taubat kita kemudian kembalilah kepada Allah dan taat dan tauhid disuruh kita taubat dan tauhid balik kepada Allah Subhanahu wa Yakin dengan Allah Subhanahu wa Sesungguhnya Tuhanku sentiasa dekat lagi sentiasa memperkenankan permohonan permohonan hamba-Nya. Allah tu Maha pengampun, Allah tu Maha penyayang. Allah tu menunggu permohonan hamba dia iaitu taubatnya. Tuhan Nabi Saleh adalah Tuhan kita sebenarnya. Tu Tuhan yang dekat dia nak dekat caranya ni. Salah satu untuk mendekatkan diri kita dengan Allah Taala. Allah peringatkan sekarang macam kita sekarang maksudnya Allah nak ingatkan kita supaya baliklah kepada Allah Taala, dekatkan kepada Allah Subhanahu. Terus pada sambungan tadi Wa ila Samuda akhahum Salihah. Untuk kaum Samun aku kirimkan anak buah dia dan saudara dia sendiri namanya Saleh. Sebagaimana kaum Ad dikirimkan Nabi dari gulungan anak buah mereka sendiri, namanya Hud. Kaum kaum kaum, kaum Hud di, di, diantar, diutuskan anak buah dia sendiri, namanya Nabi Hud. Mengikut ceritanya, negara kaum Ad dan Samud terletak di sebelah timur semenanjung Arab Saudi. Iaitu sebuah tempat yang tidak didiami orang. Menurut perkhabarannya, company-company minyak pun tidak berani pergi di situ kerana suhunya, panasnya terlalu tinggi. Panas yang amat sangat. Pasal apa? Dulu kaum ni dihapuskan Allah Ta'ala. Dibenamkan, di, di, dibinasakan Allah Ta'ala yang amat dahsyat. Dari dikatakan ayat sebelum ni, dilaknat waktu di dunia berterusan sampailah waktu besok di akhirat masih lagi berterusan laknat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu sampai sekarang orang tak duduk tempat yang ada kaum Nabi Hud. Apakah ajaran Nabi Saleh? Ya qaumi budullah wahai kaum bangsaku kita mesti kita semua mesti menjadi hamba dan menjadi kuli Tuhan. Malakum min ilahin ghairuh tidak ada Tuhan yang boleh dibuat, dibuat rujukan Hendaklah dibuat bermanja dan tidak mengadu selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala kena renung kita Tak ada yang disembah selain daripada Allah ta'ala Kita kena jadi tak kira macam mana kuli ataupun hamba Terus pada Allah ta'ala nah, ha, Ini bahasa Tuk Guru ya? Maksudnya kita ni sebenarnya hamba yang sebenar-benarnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian tidak ada Tuhan yang boleh dirujuk selain daripada Allah. Satu-satunya rujukan yang paling hebat yang berkuasa, yang Maha mengetahui, yang boleh kita bermanja sebenarnya dengan Allah Subhanahu. Nak merintih, nak merayu, nak mengadu, tak ada tempat lain. Allah Subhanahu Wa Taala tempat kita mengadu. Segala kegagahan dan kehandalan yang ada pada manusia Baik berupa pitih Ataupun duit Kata Tok Guru pitih bahasa Kelantan Pengaruh tenaga dan pangkat Semuanya hanya sekejap sahaja Ianya merupakan kegagahan sementara yang dipinjamkan Kenapa kita yang sudah akil balik Lebih berpengalaman Tetap berdegil dengan perujuk kepada mereka yang mempunyai kekuatan yang bersifat sementara. Kerana apa? Sedangkan Allah yang mempunyai kekuatan abdi, eh, kekuatan abadi dan memiliki segala kehebatan serta kejadikan yang sebenar-benarnya. Dan itu adalah selama-lamanya. Kita tidak mahu, kenapa kita tidak mahu menjadi, menjadikan Allah sebagai rujukan. Kenapa? kena renung balik suruh buka minda kita ya kita kadang-kadang bergantung dengan orang yang hebat gagah dia handalnya orang itu pasal apa kita bergantung dengan pasal dia ada benda tu ya padahal kita tahu handal dan hebat orang tu berupa bersifat sementara saja ringkasnya sekejap saja hebat apa hebat dia punya harta hebat pengaruh dia hebat pitih ataupun duitnya hebat pangkat dia sebenarnya sekejap aja cukup masa pincin cukup masa diambil balik orang lain pula dia presiden dia akan diambil alih oleh presiden dia jadi perdana menteri dia pun akan diambil oleh perdana menteri yang lain berlaku tak kita berlaku depan mata ha tu kena renung kita benda yang sementara yang selama-lamanya yang kekal adalah rujukan yang paling hebat Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada Tuhan yang layak dipuja dan dipuji. Buktinya ialah huwa <tuh> ansha'akum minal ard. Dialah yang mengadakan kamu daripada bumi. Pada hakikatnya sebenarnya kamu ini datangnya daripada tanah yang kamu pijak. Bukannya datang dari mana-mana negeri atau kampung Tanah yang kamu pijak pagi, petang, siang dan malam Inilah negeri asal kamu Siapakah yang membuat kamu? Tuhan yang menjadikan kamu Apakah yang membuat kamu daripada tanah? Ambil segumpal tanah, cuba renung dan tiliklah diri kamu sama ataupun tidak diri kamu dengan tanah. Tidak sama. Ketidaksamaan itu menjadi bukti yang menunjukkan betapa hebat kebijaksanaan. Hebatnya kebijaksanaan, kecanggihan teknologi yang ada pada aku, yakni Allah. Hingga kan kamu sendiri tidak boleh mengenali bahagian diri kamu yang berasal daripada tanah ciptaan Allah Subhanahu Wa Kita tak boleh detect kadang-kadang kita ni berasal daripada tanah. Kena pula sombong lagi tak nak mengaku itu. Ya, ada bab sifat sifat sombong kita tak nak mengaku kita asal daripada tanah. Yang kita makan tu pun semuanya pasal daripada tanah. Makan durian, durian hidup pada pokok, pokok duduk di atas tanah. Makan ikan, ikan makan lumut, lumut daripada tanah makan udang, udang makan lumut daripada tanah. Tu contoh. Apabila sebatang pokok yang tumbuh merendang menerbitkan bunga yang berbau wangi dan berwarna-warni. Luruh bunga terbit pula putik yang berakhirnya bertukar menjadi buah yang begitu manis rasanya dari mana datang isinya? Isi buah. Dari mana pula datangnya biji buah tersebut? Tok Guru kata butir. Butir punya biji buah. Dari mana pula datangnya rasa manis buah itu. Jadi tidak pelik langsung kalau aku beritahu bahawa kamu datang daripada tanah. Sebagaimana jauhnya perbezaan di antara pokok dengan tanah. Begitu jugalah jauhnya perbezaan di antara kamu dengan tanah. Ha, tu nampaknya. Asal-usul kampung kita sebenarnya daripada tanah ya ada kena renung kita ni <coughs> kena renung kena renung kita ni asal usul kita daripada tanah yang Allah ciptakan pokok pun sama duduk pun di atas tanah wastaqbu wasta'marakum fiha dan dialah yang juga memakmurkan dialah juga yang memakmurkan kamu dan menghidupkan kamu di muka bumi ini bila sains dan teknologi sudah begitu maju, manusia pula meneroki bulan. Walaupun manusia belum lagi sampai ke planet Zurah, Marih, Mustari dan Utarid, tetapi mereka mempunyai cita-cita dan misi yang tinggi untuk sampai ke sana. Hasil penerokaan dan pengalaman manusia di bulan memang jelaslah bahawa bulan tidak layak dihuni oleh oleh manusia mengikut laporan astronomi kalau Allah manusia tidur di bulan dalam keadaan sebahagian tubuhnya disinari cahaya matahari dan sebahagiannya lagi terlindung dari sinaran matahari didapati bahawa pada bahagian cerah, cerah paras kepanasannya sangat tinggi hingga boleh menghanguskan dan pada bahagian yang gelap pula paras kesejukan boleh sampai ke paras yang membekukan tu yang Allah cipta Keadaan di pemukaan bulan Penemuan ini selaras dengan apa yang pada Nabi Muhammad telah kata pada 2000 tahun dahulu Disebutkan di dalam Al-Quran bahawa Manusia hanya layak menjadi penghuni dunia saja Ini menunjukkan bahawa Nabi Muhammad adalah seorang ahli sains yang tertinggi Nabi tahu dari mana Hendak kata dia belajar dari ahli sains pun tidak dia tidak mengaji atau belajar di sekolah sains dan teknologi. Lagipun ianya belum ada lagi ketika itu seperti mana sekarang ini. Ini menunjukkan bahawa dia mendapat wahyu daripada Allah Ta'ala. Bila seorang itu mendapat wahyu bermakna sudah tentu dia seorang Nabi. Kita yang tidak menerima wahyu tertentulah kita bukannya Nabi. Oleh yang demikian wajib kita mengikuti ilmu dan pengetahuan yang diberikan oleh Nabi sama ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun nabi-nabi sebelumnya. Ha tu, tu sepatutnya kita berfikir ke tahap itu. Ya, nabi memang ahli sains yang diwahyukan direct terus daripada Allah Subhanahu. Nabi tahulah manusia memang tidak boleh tak tak layak nak hidup di dunia lain. Yeah, walaupun di bulan dah pergi dah ciptaan Allah taala tak untuk manusia sebenarnya bulan tu fastaghfiruhu fastaghfiruhu oleh itu kalau ada salah silap tolonglah minta ampun kepada Allah summa tubu ilaih kemudian bertaubatlah kamu kepada Allah taala Kesalahan kamu ialah kamu tidak mahu mendengar ajaran aku. Kesalahan yang lepas tidak dimaafkan tetapi akan datang jangan melawan aku lagi. Dalam Islam, tiap-tiap manusia diberi peluang untuk beristighfar sendirian tanpa perlu merujuk kepada Tok Guru, Tok Ayah ataupun Tok Lebai. Kita hanya menumpang ilmu mereka, bukannya menyembrahkan menyerahkan bulat-bulat dosa kita kepada mereka supaya mereka boleh minta ampun untuk kita itu bukan cara Islam nak minta ampun terus kepada Allah Taala bukan di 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 apa di di, di di, di pada pengentara kita dengan Allah Taala ya kalau kita buat macam tu maksudnya kita pernah menyombong lah. Kita nak minta ampun tapi kita suruh orang lain pula pergi minta ampun. Untuk kita ah ha, tu payah sebenarnya ya sombong sebenarnya tak ada adab dengan Allah Taala caranya kita mesti kita sendiri minta ampun tak perlu tok lebai tok guru ataupun tok ayah pastikan kita terus minta ampun pasal apa Allah tunggu Allah tunggu kita mohon ampun Allah tunggu taubat kita cuma ada saat-saat tertentu hubungan kita dengan Tuhan menjadi clear molek Serupa kita masang radio ketika ribut dan kilat. Pada saat itu, hubungan kita dengan stesen pemancar tidak begitu clear. Tapi di tengah malam ketika udara tenang, elok, kita boleh mendengar siaran radio dengan baik. Kerana hubungan radio dengan stesen pemancar berlaku dengan baik. Begitulah juga kita dengan Tuhan. Ada saat-saat tertentu hubungan kita bersih dan clear molek belaka bilakah masanya ketika semua orang tidur dan dunia sunyi sepi belaka ketika itu kita bangun dan berdoa sambil menangis menyebabkan hubungan kita dengan Tuhan menjadi kuat molek kata Tok Guru apabila hubungan kita dengan Allah kuat dan molek walaupun kita miskin dan dihina tetapi kita sudah memahami erti hidup Sebenarnya tidak usah diugut ataupun dipujuk kita tetap tidak berganjak dari landasan yang sebenar. Kita dengan Allah terus orang lain tak boleh ganggu pasal kita terus dengan Allah Taala tak di tegah pun kita istighfar artinya kita mengaku salah selepas mengaku salah kita bertaubat dan mengundur balik apabila, mas, apabila bersalah maknanya kita telah melanggar melanggar sempadan yang telah Tuhan pacakkan jika seorang itu menyorokkan barang bertujuan untuk menaikkan harga atau mengambil riba artinya kamu menganggap orang lain tidak berharga kamu tidak pandang mereka sebagai saudara ataupun adik kamu lagi. Sedangkan aku, yakni Allah, mengajar kamu. Kullukum. Kullukum min Adam. Wa Adamu min Turabi. Semua kamu ini berasal daripada Tok Adam, Tok Hawa. Dan Tok Adam berasal daripada tanah. Kita kalau menindas orang lain, maksudnya kita menindas saudara kita sendiri. Tidak sepatutnya kamu melakukan penyelewengan Ya, tidak sepatutnya kita melakukan menyelewengan pemerahan dengan cara riba Ber, ketika berjual-beli dengan adik-beradik kamu sendiri. Selagi dia tidak bayar, maka selagi itulah kamu menuntutnya. Akhirnya kamu bawa ke mahkamah dan menyamannya. Akhir sekali kamu bawa ke mahkamah dan menyamannya, habis rumah tangga dia. Padahal dia adalah adik-beradik kamu. Apalah erti hubungan adik-beradik kalau kamu memakan harta dengan cara riba? Riba artinya pemerahan untuk mengaut keuntungan secara tetap sedangkan dalam perniagaan memang ada untung dan rugi. Amat tidak wajar kita melakukan pemerasan terhadap saudara kamu sendiri. Baik dalam masalah jual beli, nikah, kahwin atau apa saja. Semuanya hendaklah berasaskan kepada Tuhan yang maha berkuasa dan persaudaraan manusia sejagat. Itu sebenarnya ya kita hidup dalam dunia. Bukan nak suka-suka hati untuk mengaut keuntungan segila-gilanya berlaku zaman sekarang. Berlaku dah macam-macam berlaku. Sampai orang jadi gelandangan dirampas kereta, dirampas rumah macam-macam berlaku sekarang pasal apa? Ha, tu tak tahu yang mana satu betul ke perbankan Islam atau betul ke perbankan yang tidak Islam cuba renung apa yang Tok Guru katakan ni kalau betul-betul dalam perniagaan bukan dengan cara riba sebenarnya ha, tu. inna rabbi koribum muhi mujib Nabi Saleh berkata, sesungguhnya Tuhan aku amat dekat dan menerima permohonan hamba-Nya. Maknanya kalau berdoa tidak perlulah kamu semua meraung dengan kuat kerana Dia dekat dan Maha mendengar. Kamu jangan runsing, jangan berduka cita dan jangan fras walaupun kamu duduk seorang diri di mana-mana pun. Kerana apa? Kerana Tuhan itu dekat Kadang-kadang ia oleh sebab kita kurang mengaji atau belajar mengenai hal-hal ketuhanan. Apabila menghadapi masalah menyebabkan kita pergi ke rumah Tok Guru, Tok Ayah dan Tok Lebay. Kenapa kita tidak beritahu sendiri kepada Tuhan? Kenapa tidak berdoa kepada Tuhan Allah Ta'ala dan bersembahyang hajat sendiri? Kenapa pergi berjumpa dengan manusia lain? Habis duit emas membayar tambang bas. Sedangkan Tuhan dekat dan sanggup menerima segala apa yang dirayu oleh hambanya sendiri. Itu. Maksudnya kita kenapa pergi ada pengantaran dengan orang lain? Padahal kita jauh dengan Allah Ta'ala. Ya? Ha, tu kita harapkan orang lain nak dekat dengan Tak. Secantik-cantiknya Allah tunggu taubat kita. Sebenarnya. kita sendiri yang minta. Kita sendiri yang mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia menjawab sesudah berdoa, ustaz. Sudah berdoa, ustaz, tetapi tidak mustajab. Serupa kita kata, serupa dia kata, sudah tanam kelapa, ustaz, tetapi tidak berbuah lagi. Kita tanya balik kepadanya, "Bila kamu tanam?" Dia jawab, "Petang kemarin." Tanam nyiu ataupun kelapa petang kemarin, takkanlah sudah berbuah esok? Tuhan yang menjadikan kelapa dan yang menerima doa. Tuhan itu juga. Kalaulah setiap doa atau permohonan mesti mesti diterima segera, maka tidak perlulah Nabi Muhammad SAW berdakwah selama 23 tahun. Sedangkan Nabi Muhammad adalah orang yang Tuhan paling sayang. Banyak gelaran-gelaran dan bintang-bintang kehormatan yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad SAW sebagai orang kesayangan Allah. Tetapi Nabi Muhammad salam hanya berjaya masuk semula ke negeri Mekah setelah 8 tahun berhijrah. Itu satu tempoh yang lama. Ha, itu maknanya kita bukan nak terus dapat Allah tak makbulkan doa yang kita minta. Nabi yang Allah sayang tu pun Allah tangguhkan sampai 8 tahun selepas dia berhijrah. 23 tahun berdakwah. Ha, kalau betul-betul hebat, ya ha, sepatutnya sekali doa terus dapat. Tak Allah ada masa untuk berubah. Contoh dia bagi ha, tanam pokok kelapa. Takkan hari ini tanam besok berbuah. Itu ha, tu contoh yang clear. Sepatutnya kita kena faham betul-betul. Maka tidak ada hairan. Tidak hairanlah bagi manusia biasa yang bergelimpangan dengan dosa ini. Tuhan tidak mustajabkan doanya serta-merta. Kewajipan kita adalah berdoa. Bilakah doa kita ini akan dimustajabkan itu terserah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Doa itu tetap akan dimustajabkan. Jika tidak mustajab di dunia, insya-Allah yang akan mustajab diatu di waktu akhirat kelak. Dia menjawab, "Kalau begitu, lambatkanlah. Lambatlah ustaz." kita tanya balik kepadanya akhirat dan dunia ini barang lain atau barang yang sama yang kamu rasa dunia akhirat ini lain kerana kamu itu jahil Allah ya, kalau kamu mengerti letak duduk dalam satu keadaan maka kamu akan dapati bahawa akhirat dan dunia adalah barang yang sama sambung menyambung sebagaimana bersambungnya zaman muda dengan zaman tua dalam kehidupan seseorang itu kata Tok Guru dalam ayat 61 habis dah bab ayat 61 Kita sambung terus ayat 62 insyaAllah. Ya. Bimbang maghrib ni tak boleh buat macam semalam juga. Susah betul dapat line untuk audio pula. InsyaAllah. Kita terus dengan ayat 62 insyaAllah. A'udzu billahi minash shaitonir rajim qalu ya salihu qad kuntum qad kunta binamarju aw qabla haza Atanhana an na'budama ya'budu abauna wa innana lafi shakkim min antad'una ilaihi murid sadaqallahu alazim Surah Hud ayat 62 Masih lagi bersambung dengan kaum Nabi Saleh, kaum Samud Mereka menjawab dengan berkata Wahai Saleh, sesungguhnya engkau sebelum ini adalah orang yang diharap dalam kalangan kami Ia ini untuk memimpin kami Patutlah engkau melarang kami daripada menyembah Daripada menyembah Apa yang disembah oleh Datuk Nenek kami dan ketahuilah sesungguhnya kami berada dalam keadaan ragu-ragu yang merunsingkan tentang apa yang engkau serukan kami kepadanya ha, jawab balik kaum nabi saleh kaum samud masa apa dia berpegang terus dengan agama tok nenek dia keturunan lama dia dia masih lagi ragu-ragu dengan nabi saleh dan apa yang disampaikan Eh, padahal dia tahu Nabi Saleh daripada kecil sampai dapat diharap Nabi Saleh untuk jadi pemimpin dia. Punya yakinnya dengan Nabi Saleh. Ha, Macam mana pula jawapan balas daripada orang kampung yang terhadap ceramah ini? Qalu ya Saleh. Jawab orang kampung setelah mereka mendengar ajaran dan ceramah Nabi Saleh. Wahai Saleh. Qad kunta fida marju'a. Marju'a qabla haza. Sungguh belum daripada kamu dakwa menjadi nabi, kamu adalah orang yang benar-benar kami harap. Orang yang boleh kami letakkan harapan besar. Lantaran kecerdikan kamu. Bila kamu berceramah macam ini habislah kepercayaan kami terhadap kamu. Kami mengharapkan kamulah yang akan menjadi pemimpin kami untuk menjaga negeri kami. Tahu-tahu kamu mengajak kami menghala kepada Islam dia dah yakin dah dia tahu dah orang yang paling dipercayai sampai ke tahap nak menjadikan pemimpin orang yang paling diharapkan kaum samud adalah nabi saleh tapi nabi saleh bila bawa tentang islam dia tolak bulat-bulat daripada nabi saleh ha, tu sombongnya kaumnya kadang-kadang perkara begini berlaku juga di kampung-kampung elok-elok kita belajar elok-elok dia mengajar di surau dan masjid tetapi apabila sampai pilihan raya tiba-tiba dia menjadi calon PAS contoh orang kampung kata sayangnya dia sudah mengajar baik-baik tetapi bertanding dalam pilihan raya sebagai calon PAS Allah barat ya ya tok-tok ustaz-ustaz ni contohnya bagi tong guru ha ni ni contoh, contoh. ya Elok-elok dah mengajar di surau masjid Tiba-tiba dia menjadi calon pilihan raya Pilihan raya dia jadi calon untuk parti Islam Asia Yang nak menangkan Islam Marah pula orang kampung Padahal dia belajar ya, Padahal dia belajar dengan Tok Guru tu Yang mengajar dia kitab ya, Bila nak buat pilihan raya Tok Guru masuk pas Ikutuknya Tok Guru tu Eh, ya, ni lekehnya tu guru tu. Berlaku, dah berlaku sekarang Memang berlaku Ha ni, perkara manusia ya? Yeah. Kalau Tok Guru tu mengajar benda yang salah Benda yang sesat, lain cerita Kitab lama, kitab Al-Quran Semua cukup Kadang-kadang mengaji dengan Tok Guru tu ya? Yeah. Nak dah mengaji dengan Tok Guru tu berpuluh tahun Habis kitab kuning apa kala kitab semua habis bila masuk bab pilihan raya disuruh pilih yang Islam tak nak pulang. Macam mana, tuan-tuan? Cuba renung, cuba buka minda. Ini bukan pasal cerita pati tapi pasal persepsi dengan Islam. Mengaji dah, pondok dah. Kitab pun sudah. kadang-kadang berkontena kitab-kitab yang dia mengaji. Bila bab memilih dalam politik, bab pemerintahan atau pentadbiran, dia tak nak bab pentadbiran Islam. Cuba renung, tuan-tuan. Bukan nak kempen tapi Cuba buk buka lah minda apa yang tok guru tuliskan ni. Ya. Atan atanhana an ta'budu may'budu abauna. Cik dari sana. Dia. Adakah menasbah kamu larang kami jangan menyembah benda yang tok nenek kami sembah? Artinya kamu datang hendak memecahkan budaya kami sedangkan budaya ini sudah kami terima sejak berzaman-zaman. Ini tidak masuk akal sebab itulah kami sudah tidak percaya kepada kamu. Kalau kita rajin membaca Al-Quran lebih-lebih lagi berkaitan dengan ayat-ayat berbentuk soal jawab di antara Nabi dengan umatnya, pasti banyak ilmu yang boleh kita perolehi dalam menghadapi masyarakat semasa. Asasnya serupa tetapi kalau berlainan pun hanya pada tekniknya saja. Ha, ini sama lah cerita tadi. Ya, dah mengaji lama bak agama mengaji tok guru akhirnya tok guru pun dah mati dah. Tok guru tu berganti mati, ganti lagi tok guru lain. Ha, ganti tok guru lain. Habis kitab diulang lagi. Tak kira fiqh tauhid semua cukup. Pergi tanya bab Islam pelik. Iya ke? Ha, dia boleh tanya. Inilah antara yang contoh tok guru bagi tahu ya. dia jadi jadi pelik. Dia boleh pilih. Ya yang tak sepatutnya dipilih. Ada yang halal, ada yang Islam. Tanda bab Islam. Dipilih juga bab yang tak sepatutnya dipilih. Pilih juga yang kafir. Pilih juga yang tidak Islam. Ke mana sebenarnya tuan? Ha, tu. ya, salah satu pemilihan bab pemimpin ialah kita perlu pilih yang Islam. Ni kadang-kadang mengaji-mengaji tapi tak tahu ke mana yang di mengajikan tu. Satu daripada perkara penting yang ditekankan dalam gerakan Islam sedunia sekarang ini adalah Membetulkan semula pemikiran silap sejak, ya, sejak zaman berzaman Iaitu fahaman berkenaan agama lain, politik lain Satu daripada budaya pemikiran Melayu Islam adalah orang Arab Islam Mereka berfahaman bahawa agama dan politik adalah dua perkara yang berlainan Benda-benda yang kita terima daripada tok nenek kita sejak berzaman-zaman bahawa agama lain, politik lain, merupakan satu budaya yang tidak betul. Sebenarnya al-Islam, din, eh? <coughs> al-Islam, din, wal-aqibah, wa wal aqidah, wal-aqidah, wa-manhaj, wal-hayat, wal, wal khadar Islam ini adalah cari hidup akidah syariat dan tamadun. Ha, ini Islam tak berubah. Islam tak akan berubah daripada zaman Nabi, zaman Nabi dulu pun sama juga. Islam tak berubah. Islam tak boleh ikut zaman kata Datuk Ismail Kamus. Islam tak boleh ikut zaman. Zaman tu yang wajib ikut Islam. Ha ni kena renung kita. Tak boleh diubah Islam tu. Islam tetap Islam. Ini kadang-kadang renung Orang tua-tua yang burung Kadang-kadang ikut cara yang lama lagi Oh politik lain, Islam lain Silap besar yeah. Itu yang kita bimbang Keadaan semasa yeah. Orang yang masih lagi ditakut lama Masih lagi dalam budaya lama Masih lagi dengan tradisional yang lama Itu yang paling lagi Masih lagi pakaian tangkal dan macam-macam Mengaji-mengaji, kesurau-kesurau Lima waktu, lima cukup Tapi bila bab pentadbiran, bab kuasa Bab politik lah dia nak asing daripada agama ha, tu pelik tak nak fikir secara terbuka itu yang kesilapan yang besar Pertama, itulah tahap yang lama masih dikekalkan juga sebenarnya dalam dalam ayat ini Islam ini adalah cara hidup akidah syariat dan tamadun setengah orang yang taksub dengan pemikiran lama akan berkata Adakah kamu hendak menyekat dan melarang kami berabdi kepada benda yang kami sudah berabdi abdi selam kepadanya sejak zaman tok nenek kami lagi. Tok nenek kami menerima ajaran bahawa agama lain, politik lain. Tiba-tiba kamu hendak menyekat kami. Adakah menasabah? Soalnya, adakah hujah ini digunakan untuk menentang Islam? Ah ha, ni. Memang digunakan. Ya, ha, maksudnya dia masih lagi berteraskan dengan adab yang lama. Kadang-kadang anak-anak kita yang belajar di universiti disuruh oleh pensyarahnya untuk membuat tesis. Pensyarah mereka kata, kamu tulis dalam tesis sebanyak mana perkara yang kamu nampak. Jangan kamu kira sama ada aku setuju atau tidak. Didikan sebegini bertujuan memberi peluang otak manusia berkembang supaya tidak terbelenggu dengan adat resam dan budaya lama. Kalau kebetulan tesis yang kamu buat itu serupa dengan tesis yang lama, tidak mengapa. Tetapi kalau bercanggah nanti cek. Kita cek tengok mana yang betul, fakta yang mana betul atau yang baru. Betul ataupun tidak sesuatu perkara bukannya mengikut ukuran kita. Sebaliknya kita mesti ikut rujukan. Rujukan tukang. Yakni pencipta yang membuat kita. Kain yang kita pakai rujukannya adalah tukang jahit. Lauk gulai yang kita makan rujukannya adalah tukang masak. Jadi untuk masalah kehidupan di muka dunia ini. Rujukannya adalah tukang yang membuat kita yakni Allah subhanahu wa ta'ala selain kita berpegang bahawa agama lain politik lain maka selama itulah fahaman kita tidak serupa dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu wa <tuh> innana la fi shakkim mimma tad'una ilaihi murib Sesungguhnya kami selalu ragu dan syak tentang kebenaran dakwah dan ajakan yang kamu ajak kepadanya. Yang kami ajak kami kepadanya. Berkata lagi kaum Nabi Saleh, kaum bangsa Nabi Saleh, kaum Samud. Walaupun dahulu kami menerima ajaran dan pandangan kamu, tetapi sekarang kami sudah meragui. Mula meraguinya, benarkah begitu atau ini? Hanyalah dalih kamu. Ajaran Nabi Saleh bertapak di atas hujah yang mantap iaitu mengajak kaumnya. Mengajak kaumnya supaya balik kembali kepada Allah. Kenapa balik kepada Allah? Kerana Allah menjadikan langit menghamparkan bumi. Menciptakan kamu daripada tanah. Afara'aitum ma tumnun. A'antum takhlukunahu amnahnul khalikun. Mengapa kamu masih berdegil tidaklah kamu memikirkan keadaan air mani yang kamu pancarkan ke dalam rahim adakah kamu menciptakannya atau kami yang menciptakannya surah al-waqiah ayat 58 59 afaraaitum matahruustahruusun antum tazraunahu am nahnuz Mengak ma maka mengapa kamu masih berdegil tidakkah kamu melihat apa yang kamu tanam kamukah yang menumbuhkannya atau kami yang menumbuhkannya surah al-waqiah ayat 63 64 tambah satu lagi ayat afara'aytumul ma allazi tashrabun antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun Selain dari itu tidakkah kamu melihat air yang kamu minum? Kamukah yang menurunkannya dari awan yakni sebagai hujan atau kami yang menurunkannya? Surah Al-Waqiah 68 69. Semuanya datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita petikakan. Ya, eh, apalagi kita petikaikan nikmat yang Allah tunjukkan nikmat yang Allah bagi. Kenapa kita nak pertikaikan? Dua tiga soalan yang Allah kemukakan dalam surah Al-Waqiah ini benar-benar menjadi hujah. Bagaimanakah proses penciptaan kamu wahai manusia? Bagaimanakah peranan ayah dan ibu kamu? Dua tiga soalan yang Allah kemukakan dalam surah Al-Waqiah ini benar-benar menjadi hujah penciptaan kamu mereka tidak berbuat apa-apa selain hanya melakukan persetubuhan sahaja tahu-tahu mereka dapat anak takkan sesudah itu boleh menghasilkan anak sama jugalah keadaan untuk membuat rumah tidak semudah dengan hanya memotong kayu tiba-tiba kayu bertukar menjadi rumah ini menunjukkan bahawa ada tukang yang membuat kamu adakah kamu sendiri menyuruh Biji padi menerbitkan batang padi dan mengeluarkan akar padi serta daunnya sendiri. Sudah pasti tidak peranan kamu hanyalah menaburkan biji padi dan kemudian kamu balik ke rumah. Tumbuh dan tidak tumbuh akar padi itu kamu tidak boleh berbuat apa-apa. Tidak ada lagi ikhtiar bagi kamu selain daripada proses menabur benih. Ini menunjukkan bahawa ada kuasa lain yang menerbitkan batang padi dan ada tukang yang membuatnya. Tukang itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dipanggil pencipta kita. Sejak zaman para nabi sampailah sekarang, inilah dalilnya ia tetap berputar mengenai tauhid kepada Allah. Jika kita hendak menyatakan tabiat penciptaan padi berdasarkan kepada perkataan tok nenek kita, itu bukannya hujah kerana diri kita sendiri tidak semestinya betul baik dari segi politik mahupun ibadat apabila kita menganggap yang diri kita tidak betul maka begitulah jugalah keadaannya dengan tok nenek kita zaman dahulu mereka juga tidak sanggup mengaku yang diri mereka betul bila mereka berdiri sendiri ya, sendiri tidak mengaku yang diri mereka betul bila saya hendak membetulkan pemikiran mengapa tuan-tuan semua menentang saya ini menunjukkan bahawa hujah tuan-tuan begitu lemah itu lebih mirip kepada dalih bukannya dalil ha ni hanya bila tak nak berubah tak nak mengikut kebenaran itulah dia punya dalil yang hebat bukan dalil kata tok guru itu bukan dalil itu dalih dalihnya dia tak nak dia mengecualikan dirinya dia tak mau terima didalihkan ke tempat lain insyaallah tak katut ha, tak katut minggu ni hari ni kita sambung malam nanti insyaallah kalau ada lain kita sambung malam ni mohon doakan biar ada stabil ya. selalunya maghrib tak stabil online mohon doakan kita sambung malam ni mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu taala yang lemah daripada kami sendiri kita sudah ngi surah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah iya kan wa ilmu ma'budi alaihim wa Auzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Allahumma tawil a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir imanana wa ahsin a'mana wasir'zaqana wa ilal khair qaribna wa nisyari'bna wa diwaadina fid din wa, wa wal akhirah ya allah panjangkan umur kami sihatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami elokkan amalan kami luaskan rezeki kami Dekatkan kami kepada kebajikan Jauhkan kami daripada kejahatan Tunaikan hajat kami Rasana bizil wajjabaru Watasamna bimalakun dahal lazi La yamut isrif annal bala Wal waba innaka ala kulli syain qadir Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim La yasukur ya Allah Bismillahirrahmanirrahim La yasrifu suwa ya Allah Bismillahirrahmanirrahim Man kana min ni'matin بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله حير الأسماء بسم الله الذي لا يدور ما اسمه بسم الله وكافي <applause> بسم الله معافي بسم الله الذي لا يدرون ما اسمه ش في الأرض ولا في السماء بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطاني ربي الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا نزجارك وجلا تنارك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك اللهم إنا أعوذ بك من شر كل جبار بك من شر كل شيطان ومن شرك دائس ومن شر كل دابة أنت آخذ سياتها إن ربي على صراط مستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذابنا Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Insyaallah. Tapi hmm. <coughs> dah saya nak ucapkan tamat menyambut Rejab. Ya, eh, insyaallah esok dah Rejab. Ya, eh, antara amalan-amalan yang digalakkan pada musim bulan Rejab inilah antaranya berpuasa. Memperbanyakkan bersedekah, memperbanyakkan membaca al-Quran, banyakkanlah berzikir, memperbanyakkan solat-solat sunat. Bulan Rejab merupakan antara bulan-bulan yang mulia kerana ia adalah salah satu daripada bulan haram ini daripada mufti wilayah insyaAllah ya, kita share-sharekan mohon jangan sia-sia ke -sia peluang peluang kita dalam bulan rejab ya, kalau boleh pasalah kita ya, kena pula duduk rumah ataupun PKP apa lagi yang kita buat dengan dekatlah kita pada Allah Ta'ala dekatkan diri pada Allah Ta'ala ya. dengan keadaan semasa yang amat hebat zaman sekarang insyaAllah kita sambung malam ni surah Hud masih lagi panjang lagi insyaallah yang terbaik pada Allah Taala yang lemah rezeki insyaallah jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh InsyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala